Seterusnya, kita akan pergi kepada business setting dalam fungsi katalog. Kita tekan katalog. Kemudian, kat bawah ni kita boleh add kita punya katalog pada button tambah di bawah, di bahagian bawah kanan. Kita klik add image gallery. Saya taruh image ni. Kemudian saya boleh letak description, editing, after effect. Kita boleh letakkan harga juga. Contohnya saya letak RM500. More field, kita boleh letak description, editing, green screen, animating, and etc. Kita boleh letakkan link dan kita boleh letakkan product or service code. Contoh saya letak 01 AE dan save. Okay, saya sudah ada satu katalog. So kalau saya nak tambah lagi banyak katalog, saya just click button tambah untuk katalog yang lain. Okay, ini adalah contoh-contoh macam mana kita nak buat katalog. Okay, simbol jam dekat atas katalog ni menunjukkan kita punya katalog sedang di-upload. Okay, bila kita dah habis upload katalog tu, so dia punya simbol dekat bawah tu hilang. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada fungsi statistik pada business setting. Just click statistik, kita boleh tengok statistik untuk kita punya account WhatsApp business ni. Baiklah, jadi inilah dia statistik yang kita dapat trace daripada kita punya WhatsApp business. Contohnya kita boleh tengok berapa ribu message yang kita dah send, berapa ribu message yang kita dah deliver, berapa ribu message yang dah read dan berapa ribu message yang dah receive. Fungsi yang seterusnya kita ada short link. Okay, kita klik short link. Okay, short link ni kita ada satu short link untuk kita copy bagi kepada customer yang kita boleh gunakan untuk start WhatsApp chat dengan kita. Contoh kita boleh share short link ni dekat Facebook kita. So bila pengguna klik, dia akan terus pergi WhatsApp kita. Kita juga boleh letak apa default message lah. Contohnya, hello, I want to know After Effect Services. Okay, so kita boleh copy link ni dengan tekan klik dengan tekan ikon copy ni, ataupun kita just boleh share je terus dengan tekan button share. Alright, kita boleh share WhatsApp business pada okay. So bila kita klik, dia akan auto message dekat kita. Okay, seterusnya kita akan pergi kepada messaging tool di mana ada away message, greeting message dan quick reply. Okay, untuk away message ni kita boleh send away message. Contoh kita aktifkan dulu send away message ni. Okay, kita boleh guna yang by default ataupun kita boleh edit ayat kita sendiri. Contohnya, kita boleh tulis thank you for your message, you are unavailable right now, but will respond you as soon as possible.
Okey, contohnya schedule ni, contoh always send kan. Okey, always message ni dia akan auto reply kepada customer kita. Contohnya kita dah set tadi cuti kita hari Isnin. Jadi bila ada message masuk pada hari Isnin waktu kita bercuti, okey. Business WhatsApp ni akan hantar away message automatic kepada customer yang message pada waktu kita bercuti. Ataupun bila kita lambat hantar reply message, jadi away message ni akan hantar message ketika kita tidak aktif dengan WhatsApp pada waktu tersebut. Okay. Kemudian ada greeting message. Kemudian greeting message ni adalah kita kena aktifkan dulu greeting message, di mana first customer yang kita, first time customer ataupun 14 hari tak ada aktiviti dengan prospek atau kontak tersebut, dia akan bagi greeting message secara automatik bila kita tidak aktif pada waktu tersebut. Dan kita boleh edit kita punya greeting message. Thank you for contacting. Ya, ataupun kita boleh guna yang default lah. Contohnya kita nak tulis thank you for contacting. Please let us know how we can help you. Okay. Reception ni kita boleh pilih lah untuk kita hantar pada everyone. Everyone not in address book. Everyone accept or only send to. Jadi kita boleh buat pilihan siapa penerima greeting message ni. So saya nak letak everyone not in address book. Okay. Mereka yang akan, saya tak save number mereka. So mereka first time message saya, dia orang akan dapat. Mereka akan dapat greeting message ni.